Sekejap, uh, cikgu buka Okey, bila kita cakap tentang zaman uh, zaman prasejarah eh. Okey bila kita sebut tentang zaman prasejarah ok senang je yang penting kamu kena tahu bila zaman prasejarah ni ok dia mesti start dengan paleolitik uh, paleolitik lepas tu dia akan pergi kepada mesolitik lepas tu dia akan pergi pula kepada paleolitik and then dia akan pergi kepada mesolitik kemudian dia akan pergi kepada neolitik kemudian dia akan pergi kepada logam okey soalan biasa dalam exam dia akan tanya untuk zaman prasejarah ni ok untuk zaman prasejarah biasa yang dia tanya ialah apakah perbezaan antara keempat zaman-zaman uh, ni lah ok zaman <coughs> biasa exam soal uh, untuk mesolitik ni biasanya uh, dia tak akan tanya lah ok sebab mesolitik ni tidak termasuk dalam uh, di Malaysia ok tidak berlaku di Malaysia hanya paleolitik, neolitik dan juga logam sahaja yang berlaku di Malaysia ok Oh ya cikgu pun nak maklumkan kalau suara cikgu sangkut-sangkut bagi tahu ya. Eh. Kalau cikgu takut lain kadang-kadang dia jealous dia buat hal dia sangkut-sangkut. Okey, jadi kita tengok macam mana cara kita nak ingat. Biasanya soalan untuk ni dia akan keluar macam ni tau. Biasanya dia akan minta ciri-ciri uh, ataupun dia minta perbezaan. Itu biasa yang dia akan tanya. Okey, jadi cikgu bagi tahu dengan cara mudah eh. Paleolitik Mesolitik, uh, sorry, Mesolitik kita buang. Neolitik dan juga logam. Paleolitik adalah zaman manusia baru bermula. Jadi bila manusia baru bermula, maksudnya masih lagi asas tau. Benda yang mereka faham, benda yang mereka buat masih lagi sekadar asas. Okay? Neolitik. Neo itu bermaksud baru. Jadi, ber, jadi dia adalah zaman baru. Okey, bila kita sebut zaman baru bermaksud zaman yang sudah improve. Okey, logam. Logam maksud dia besi. Jadi mereka menggunakan besi. Okey. Okey, bila kita cerita pasal paleolitik, manusia baru bermula. Maksudnya apa? Maksudnya segala benda masih lagi asas dan mereka hidup secara nomad. Nomad tu apa? Nomad itu ialah berpindah randah. Okey kenapa mereka berpindah rendah? sebab mereka memerlukan sumber okey kamu kena ingat benda yang paling penting pada zaman ini ialah sumber sumber ialah benda yang paling penting pada zaman ini okey sebab apa Manus man uh, pada masa ni manusia baru bermula tau dan manusia belum lagi uh, belum lagi ada inovasi tau okey jadi mereka bergantung sepenuhnya kepada alam Okey, sumber relate dengan alam. Mereka bergantung sepenuhnya kepada alam. Jadi sumber minuman mereka ialah air sungai. Okey, mereka tak akan duduk dekat laut sebab laut air masin. Jadi mereka akan duduk dekat kawasan berhampiran dengan sungai. Sebab itu kalau kita belajar sejarah tamadun awal manusia, kebanyakannya bermula di sungai. Mereka tidak akan bermula di laut. Tidak ada. Tamadun empat tamadun utama di dunia, mereka bermula di sungai. Mereka tidak bermula di laut. Sebab laut agak sukar. Okey, dengan angin yang kuat, dengan cuaca yang tak menentu, dengan air masin lagi Okay, kalau dekat dengan sungai tak apa, masalahnya sebab mereka ru rumah lama dulu Mereka akan tinggal kawasan yang berhampiran dengan sungai sebab mereka senang nak ambil air Okay <coughs> Okay and then Bila kita cerita pasal zaman uh, prasejarah ni juga, bila kita cerita pasal zaman Paleolitik ni manusia baru bermula maksudnya mereka belum lagi bercucuk tanam okey ingat eh zaman ni adalah zaman tak ada inovasi ataupun pembaharuan tak ada inovasi tak ada pembaharuan mereka hanya ambil apa yang ada saja contoh <coughs> contoh nak makan ayam okey contoh nak makan ayam jadi dia kena masuk dalam uh, hutan pergi cari ayam okey so habislah ayam tu mereka takkan simpan kalau nak makan contoh nak makan kinzir, so mereka akan masuk hutan cari kinzir. Nak makan sayur, okey, masuk hutan cari sayur. Nak makan buah, masuk hutan cari buah. Okey, so esok nak makan benda lain, pergi cari pula. Okey, tetapi kita nampak eh pada zaman baru, zaman neo, kamu kena faham eh, neo ini bermaksud baru. Okey, neo ini bermaksud baru. Jadi bila baru maksudnya zaman baru. Zaman baru adalah zaman yang mana improve kehidupan dari daripada uh, paleolitik. Kalau paleolitik tadi mereka hidup secara nomad tetapi pada zaman ini mereka hidup secara menetap. Mereka tidak lagi hidup secara nomad. Okey. Kenapa mereka hidup secara menetap? Eh, cikgu tanya, cikgu ajar laju sangat ke? Tak cikgu okey je. Ya okay, eh, okey good. Okey, jadi bila mereka hidup secara menetap, mesti dia berkaitan dengan sumber ingat kehidupan orang zaman dulu nomad atau menetap bergantung kepada sumber right apa kaitan dengan sumber okey tadi cikgu cakap mereka hidup nomad mereka berpindah randah disebabkan oleh sumber bermaksud jika sumber habis maka mereka akan berpindah okey jika sumber habis mereka akan berpindah jadi uh, a okay, mereka berpindah jadi apabila sumber sudah ada Kenapa mereka, perlu, uh, kenapa mereka perlu berpindah? Tidak ada. Mereka tidak akan berpindah lagi. Jadi apabila sumber sudah ada buat apa mereka nak pergi pindah-pindah lagi? Tak payahlah, pindah duduk je lah kat situ. Kan? Uh, jadi sebab itulah mereka boleh menetap. Jadi aktiviti mereka Okay, cikgu lupa nak sentuh tentang aktiviti. Kalau Paleolitik, mereka hidup secara nomad betul? Dan juga mereka tidak mengumpulkan sumber. Jadi bermaksud mereka memburu binatang, uh, meramu, mencari hasil hutan, itu pekerjaan mereka menangkap ikan atau semua. Jadi apabila zaman Neolitik, mereka sudah improve, okay, meramu tu mengumpulkan hasil hutan juga lah. Okay, sama macam mengumpulkan hasil hutan juga. Okay, mereka mengutip hasil hutan dan then mereka uh, ada yang digunakan sebagai makanan, ada yang digunakan sebagai uh, alatan dalam kehidupan seharian mereka. Okay. Okay, jadi bila sampai ke zaman Neolitik, okay, tadi aktiviti tadi, Okey, zaman Neolitik, mereka punya aktiviti dah bertambah. Okay. Ingat jaga-jaga eh. Zaman Paleolitik, Neolitik dan juga Logam, aktiviti mereka hampir sama tetapi ada penambahan setiap zaman. Okay. Zaman Neolitik, sama je apa yang dia buat. Cuba tambah dia ialah uh, bercucuk tanam, mentenak binatang. Itu je tambah dia. Okay. Sebelum ni, mereka kena cari. Okay. Mereka kena cari. Kalau mereka nak makan, mereka kena cari. Sekarang ni, mereka tak perlu cari lagi mereka dah bina remban ayam dekat tepi rumah. So, ambil ayam dekat tepi rumah. Uh, okay. Itu dia punya uh, perbezaan. Okay, and then. Uh, mereka, okay, mereka dah hidup menetap. Bila, bila, uh, bila mereka hidup menetap, maksudnya mereka akan, uh, apa tu? Mereka dah, mereka dah menyimpan makanan. Menyimpan makanan ni contoh dia macam mereka membeli ayam, membeli lembu, kerbau, kambing. Uh, tak kisahlah segala binatang yang mereka bela, jadi binatang-binatang ini akan digunakan sebagai makanan mereka. Jadi mereka tak perlu lagi nak pergi memburu masuk hutan. Bila nak makan masuk hutan, bila nak makan masuk hutan, makan, masuk hutan. tak perlu lagi. Mereka dah ada makanan dah. Dan mereka dah pandai bercucuk tanam. Mereka cucuk contoh mereka tanam padi, okey. Dan mereka tanam sayur, buah. Jadi mereka, semua benda dah ada di rumah mereka. Uh, okay. okey. Kemudian kita pergi pula kepada zaman logam. Zaman logam ini okey, kalau orang tanya ciri-ciri apa? Sama je neolitik dan paleolitik atas ni. Okay, tapi kalau untuk lebih tepat lagi Untuk ciri-ciri zaman logam Kamu boleh tiru zaman Neolitik punya ciri Sama je Okay, cuma dia ada tambah satu Adalah aktiviti dia yang berkaitan dengan besi lah Okay, ha, contoh dia macam buat besi ke ha, Melebur besi ha, Lepas tu membuat alatan-alatan senjata Membuat alatan-alatan perkakas rumah ha, Jadi itu semua yang digunakan oleh uh, manusia pada zaman logam Okay, mereka fokus kepada besi. Okay, mereka fokus kepada besi. Okay, <coughs> kemudian. Okay, so sekarang ni cikgu nak tanya kamu. Kamu faham tak cik bila soalan tanya tentang ciri dan perbezaan zaman prasejarah ni? Boleh faham tak? Faham eh? Yang lain faham ke? Berkaitan dengan zaman prasejarah ni. Cikgu ajar agak, agak laju sikit lah sebab banyak benda yang kita kena cover Okay, banyak benda yang kita cover jadi cikgu kena laju sikit lah. Okay, so kalau kamu nak tengok ulangan nanti cikgu ada ulangan dia. Okay, nanti cikgu akan uh, masukkan dekat ni. Okay, jadi tadi kita dah cerita pasal zaman prasejarah. Eh. Okay, tadi okay, yang mana baru masuk tadi cikgu dah habiskan tentang zaman prasejarah. So cikgu ada rekod nanti kamu boleh tengok balik semula. Okay, so zaman prasejarah ni kamu tak perlu nak pening-pening kepala. Biasanya soalan yang ditanya ialah aktiviti perbezaan Ataupun kalau dalam, uh, kertas <coughs> dalam kertas satu, dalam kertas satu kadang-kadang ditanya antara empat zaman ni yang manakah tidak berlaku di Malaysia. Tenanglah, mesolitik lah. Okay, so mesolitik tidak berlaku di Malaysia. Okay, so kita pergi pula kepada seterusnya. <coughs> okay, tamadun. Okay, bila kita pergi pula kepada uh, tamadun, tamadun dunia. Okay kita pergi kepada tamadun dulu. Okey, untuk tamadun Okey, untuk tamadun <coughs> kamu kena faham dulu apa itu tamadun. Okey. Dari segi pengertian tamadun ada dua pihak yang memberikan pandangan tentang tamadun ni. Ada dua konsep lah maksudnya. Okey. Okey, yang pertama kita pergi kepada barat dulu. Okey. Saj Sajana barat, mereka mengatakan bahawa sesuatu tamadun itu diukur melalui lahiriah okey diukur melalui lahiriah lahiriah ni maksud dia apa luaran okey jadi maksud dia luaran maksudnya teknologi lah okey bila kita luaran ni maksud dia termasuklah juga teknologi okey okey tetapi menurut sarjana Islam okey contoh dia Ibnu Khaldun dan juga ada beberapa sarjana barat yang sependapat dengan dia okey ada sarjana barat yang sependapat dengan mereka. Uh, mereka mengatakan tamadun itu tidak boleh diukur dari sudut lahiriah sahaja. Sebaliknya haruslah diukur bersama dengan rohaniah. Ah uh, rohaniah ni bukan nama orang ya. Eh. Rohaniah ni ialah dalaman. Itu ataupun ah uh, sik, uh, bukan sikap uh, Sikap lah, sikap masyarakat pada ketika itu. Okay. Lebih kepada dalaman ataupun sikap uh, dalaman orang tersebut lah masyarakat tersebut. Jadi kalau kita nampak dekat sini, dari sudut Taman Dun, ada perbezaan eh antara Barat dan juga Islam. Okay. Barat lebih kepada luaran. Islam lebih kepada luaran dan juga dalaman. Sama je. Okay. Dia dua-dua sekali. Dia nak dua-dua. <coughs> okay. Contoh kita ambil bandar eh. Bandar-bandar yang hebat eh. Contohlah kita ambil bandar... Tak kisahlah bandar apa pun. Eh. Cuba bayangkan eh, jika kerajaan ingin membuat satu uh, ataupun memperkenalkan dasar rasa yang hebat-hebat okay? yang membantu ramai orang okay? contohlah ataupun menyediakan kemudahan yang pelbagai. Okey contoh cikgu selalu bagi macam ni. Kamu tahu tak O-Bike? Servis O-Bike. O-Bike lepas tu dia ada lagi. Go-Ride lah. Wow. Oh, tahu tak? Yang basikal tu kan? Uh -uh. Uh, yang boleh naik basikal kita bayar pakai apps je. Kita scan lepas tu kita boleh naik. Sewa okay. Dia. Ah betul sewa. Okey cikgu nak tanya sekarang ni ada lagi ke? Tak ada dah. Kenapa dah tak ada? Tak tahulah. Tiba ah, hilang. Sebab basikal tu pun dah tak ada lagi. Tahu tak dekat mana dia jom jumpa basikal tu? No. Dekat besi buruk, dalam longkang, dalam sungai, dalam semak. Ada juga yang orang buang tracker daripada basikal tu. Diorang buang tracker tu, orang jadikan basikal orang. Ada, ramai ada yang pecah uh, yang yang potong basikal tu pun ada macam-macam benda -macam dia buat lama-lama bankrupt Bayangkan kita ni kat Malaysia ni dah banyak gila servis yang bagi sama juga dulu masa kerajaan buat uh, public uh, public phone dulu kan. Bapa banyak public phone yang telah rosak. Jadi kalau kita nak ikutkan Malaysia ni sebenarnya dah maju tapi disebabkan oleh kita punya rakyat kita, masyarakat kita yang belum lagi bertamadun dari sudut rohaniah, maka Ah uh, sebab itulah penting lahiriah hirah dan juga rohaniah ni. Tak boleh lahiriah saja, sahaja. Ya, yes, rahniah tu banyak. Okey kat Malaysia kita nak buat itu buat ni. Tapi kalau rakyat tak boleh menghargai. Rakyat perangai pun tu macam mana benda nak ber, nak berkekalan. Benda tak berlahan. Okay. Itulah perdezaan lahiriah dan rohaniah oh, tadi. Oi, suara takut dia. Ya? Okey, sekarang dengar tak? Alamak lelek ke pula. Okey, sekarang dengar kan? Jelas, jelas. Kan. Okay, good. Ah, siapa yang apa tu, jangan hantar jin atau hantu eh, kacau. Okay. <coughs> uh, okay, lahiriah dan juga rohaniah tadi eh. Okay, cikgu dah cerita pasal lahiriah dan juga rohaniah. Jadi ada beberapa perkara yang penting untuk kita faham okay, tentang perkembangan tamadu ni. Okay. Kita ramai eh. <coughs> cikgu tak akan cerita detail satu-satu tau. Kamu boleh tengok. Okay, kita akan pergi kepada ciri-ciri tamadu dulu. Okay kita akan tengok dulu dari segi pendapatan kecil. Okey, zaman dulu, ya sudah semesti, kan tadi cikgu cerita, manusia baru bermula. Apabila manusia baru bermula, maksudnya pendapatan mereka kecil. Okey, mungkin dalam pendapatan tersebut, dalam kampung tersebut, hanya keluarga terdekat je. Anak dia, bapa dia, betul saudara dia. Okey, jadi rumah-rumah tu dekat-dekat je. -dekat jadi dia, dia membentuk satu kampung pada peringkat awal. Kemudian kampung tu semakin besar, semakin besar. Akhirnya, membentuklah sebuah tamadun. Okey, itu perkara biasa. Okey, semuanya bermula daripada sikit, kemudian menjadi banyak. Sama juga apabila daripada rumah yang kecil, kecil akan jadi banyak makin banyak makin banyak. Akhirnya nanti kita dapat lihat daripada perkembangan tamadun inilah akan munculnya tamadun yang lebih besar lagi. Okey. Kehidupan berorganisasi. Kalau dulu sebelum ni mereka tidak ada ketua yang jelas, mereka tidak ada. Maknanya kalau Yalah kamu jaga diri sendiri je lah. Jaga, aa, mungkin ketua keluarga kamu, ayah kamu akan jaga keluarga kamu. Itu je. Mana tak adalah organisasi siapa yang akan menjadi ketua di kampung ini. Ha, contoh macam tu. Tak ada zaman dulu. Tetapi sejak tamadun ini bermula, sudah ada organisasi. Okay, siapa ketua, siapa yang bahagian keselamatan, siapa yang bahagian ini, siapa yang bahagian ini. Sudah so, ada organisasi. Okay. Jadi, bila dah ada organisasi, kamu kena ingat. Bila, okay, dia semua ni berkait tau. Okey, diberkait apabila daripada pertempatan kecil tadi, petempatan kecil dia akan menjadi petempatan yang besar. Okey. Bila ada petempatan bermaksud ada ramai orang. Bila ada ramai orang mesti akan ada organisasi. Maksudnya siapa ketua, okey, siapa yang akan bercucuk tanam, siapa yang akan buat pertukangan, siapa yang akan buat ini, siapa yang akan buat itu, mesti ada. Okey. Itu yang kita panggil sebagai pengkhususan pekerjaan. Okey. Jadi bila ada penghususan pekerjaan, dia juga berkait rapat dengan sistem pemerintahan. Itu pun juga dia berkait rapat. Ah, okay. Dia juga berkait rapat dengan sistem pemerintahan. Sebab mestilah ada ketua yang akan menjaga. Takkanlah tak ada ketua kan? Okey. Kemudian antara ciri yang penting lagi selain daripada sistem pemerintahan ini ialah agama dan kepercayaan. Okey. Jadi ialah mestilah wujud agama kan? Agama atau kepercayaan ini sudah lama wujud. Okay. Antara kepercayaan yang lama ialah animisma. Okay, jadi, kepercayaan animisma ni sebenarnya masih wujud lagi ya sampai sekarang. Okay, masih wujud lagi sampai sekarang. Iaitu dalam kalangan orang asli lah. Mereka masih percaya. Mereka masih lagi percaya kepada uh, roh nenek moyang. Dan mereka juga percaya kepada mana. Mana ini adalah roh. Mereka percaya bahawa setiap benda di dunia ini ada mana. Mana tu maksudnya <coughs> roh. Okay, mereka percaya kalau batu tu ada roh, pokok ni ada roh Jadi mereka akan sembah, mereka akan sembah, mereka akan sembah uh, Okay itu perkara biasa Dan yang penting lagi ialah munculnya sistem bahasa dan juga tulis, uh, sistem tulisan Orang zaman dulu tulis, uh, sistem tulisan mereka agak mudah Lebih kurang macam gambar ataupun uh, garis-garisan Contoh macam cikgu bagi tulisan Cina Eh. Tulisan Cina sebenarnya berasal daripada Uh, retakan retak uh, tulang retakan daripada tulang tulang oracle okey retakan daripada tulang or oracle itulah yang menjadikan sistem tulisan Cina okey jadi macam tulisan Jepun ke tulisan Korea ke Taiwan ke tak kisahlah daripada adik semua tu <coughs> semuanya berasal daripada tulisan Cina tulisan yang daripada retakan tulang tadi okey jadi tulang ni sebenarnya mereka akan bakar okey sebab orang Cina Aku rasa daripada dulu sampai sekarang sama je Mereka percaya kepada uh, ramalan. Betul tak orang Cina? Ada kan? Student Cina kat sini kan? Betul tak? Orang Cina biasanya mereka percaya kepada ramalan. Ramalan tu macam telik nasib lah. Macam apa yang akan berlaku kepada kehidupan dia. Next lagi tahun depan berlaku apa. Nanti berlaku apa. Dan saya tahu cikgu, kawan-kawan <coughs> cikgu Cina pun ramai cakap benda yang sama. Okay, mereka percaya kepada ramalan. Jadi Sebenarnya kepercayaan kepada ramalan ini telah wujud daripada dulu lagi. Okey jadi mereka bila nak ramalkan sesuatu, mereka akan bakar tulang tersebut sampai tulang tersebut ada kesan retakan. Jadi bila ada tu uh, retakan itu mereka bayangkan okay, bila hujan macam ni, bila ni macam ni, bila ni macam ni. Ah uh, okey lama-lama menjadilah sebentuk tulisan. Okey Oh, tadi cikgu tersilap. Bukan perdebatan kecil, perdebatan kekal. Okey, jadi cikgu nak pergi kepada tamadun awal dunia. Okey, setakat ni boleh faham tak? Okey, cikgu laju sangat. Hello, faham eh? Okey, good. Okey, kita ada empat tamadun awal dunia. Cuba bagi tahu cikgu, apa tamadun awal dunia tu? <coughs> apa uh, tamadun awal dunia? Antara tamadun awal dunia apa dia? Ada empat. Nah, cuba kita tahu apa tamadun awal dunia tu. <coughs> <coughs> ah, ha, bukan. Itu bab dua. Okey, itu bab dua dalam bab dua nanti. Ni bab satu. Perkembangan uh, sorry. Perkembangan pula. Tamadun awal dunia. Aha. Perkembangan tu dekat bab dua. Tamadun awal dunia. Mesopotamia. Okay. okay betul. Yang pertama adalah Mesopotamia. Mesopotamia betul kerjaan ni. Hmm. Yeah. Lah. <coughs> Lepas tu kita ada Si Purba. Lepas tu kita ada Haa. Ah, ha, baguslah anak murid Cikgu Hafizi Rahmat ni bagus. Anda ya, eh, cikgu Fizi ya. Bang Ho, lepas tu kita ada satu lagi, Indus. Kita ada empat tamadun dunia. Okey, jadi kita tengok satu-satu eh. Ada empat tamadun. Okey, cikgu akan, cikgu akan uh, fokus dekat apa yang penting dia. Okey. First, kita kena tahu lokasi. Okey, lokasi kita kena tahu. Yang pertama kita kena tahu lokasi dia. Mesopotamia berlaku di mana? Di sungai Tigris dan sungai Euphrates Macam mana idea tu? Eu Euphrates, nah lebih kurang macam inilah idea dia, rasa betul tak tu Euphrates Okay, jadi Mesopotamia Berlaku di sungai Tigris dan juga sungai Euphrates Okay, ada dua sungai yang berlaku, dia tengah-tengah Jadi tanggal dia Mesopotamia, dia, dia macam uh, Y tau, korang bayangkan titik Y Okay, Y. Jadi dia ni terletak di tengah-tengah antara Y Okey, Okay, antara dua cabang tu dia terletak di tengah-tengah. Okay, Mesir Purba di sungai, ha, nah, ni senang lah, sungai Nil. Okay. Wang Ho di sungai, Wang Ho lah. Ataupun boleh panggil sungai kuning juga. Ha. Okay, sungai Wang Ho ataupun sungai kuning pun ada orang panggil sebab air dia warna kuning. Kalau Indus, senanglah sungai Indus. Okay. Jadi ini adalah lokasi dia. Ini yang kamu kena tahu. Okay, ini adalah benda yang wajib kamu tahu lokasi-lokasi bagi setiap tamadun. Okay, selain daripada lokasi, benda lain yang kamu kena tahu ialah dia punya uh, apa tu? Uh, apa nama tu? Uh, bukan sumbangan. Benda yang penting dekat tamadun tersebut. Contoh mesopotamia. Mesopotamia ni apa yang penting pada dalam mesopotamia ni? Okey, yang paling, yang biasa kita dengar dalam tamadun Mesopotamia ialah Babylon. Taman tergantung Babylon. Okey. Dalam tamadun Mes uh, Mesopotamia ni, kamu kena faham kan, bukannya dalam satu uh, bukannya ada satu kampung je tau, tak. Tamadun Mesopotamia ni mereka ada banyak kerajaan-kerajaan kecil. Okey, mereka ada banyak kawasan pertamadun tamadun yang kecil-kecil yang berhampiran dengan kawasan tersebut. Okey, yang berhampiran dengan Sungai Tigris dan Sungai Euphrates ni bukan ada satu je kelompok, tapi ada banyak kelompok. Uh, kelompok Okay. Jadi mereka ini uh, yang kita panggil sebagai tamadun Mesopotamia. Okay. Dan yang terkenal di Mesopotamia ni antaranya ialah Babylon lah. Okay. Babylon ni adalah taman tergantung Babylon. Tapi betul ke? Babylon tu di, dibina tergantung. Dato apa yang pegang dia? Macam mana dia boleh bertahan? Kan? Macam mana mereka dia boleh jadi uh, tergantung macam tu? Okay sebenarnya kalau kamu ada baca tentang Babylon ni sebenarnya dia bukanlah Uh, tergantung seperti apa yang kamu nampak. Sebenarnya dia adalah ilusi mata saja. Tetapi itulah ke, kebijakan mereka, macam mana mereka bina. Okey, daripada jauh kita boleh nampak macam uh, kita nampak macam dia tergantung tapi dia tak tergantung pun sebenarnya. Uh, nampak dia macam tergantung. Okey. Kalau dekat Mesir Purba, apa yang terkenal dekat Mesir Purba ni? Ha, uh, apa yang paling terkenal dekat Mesir Purba ni? Piramid. Apa yang paling terkenal? Ah, uh, piramid yang paling terkenal. Piramid dan juga ah, uh, Firaun. Okay. Inilah yang paling terkenal sekali di Mesir Purba. Okay. Piramid dan juga Fira Firaun. Okay. Jadi piramid ni ada banyak ya. Piramid ni ada banyak. Jadi apa sebenarnya yang mereka cuba... Kenapa mereka bina piramid? Piramid ni kita tahu bahawa dia salah satunya ialah untuk uh, dia berkait rapat dengan kehidupan selepas mati. Okay. Yang mana mereka percaya bahawa Firaun nanti bila dia mati, dia akan duduk dalam uh, apa tu? <coughs> dalam keranda dia tu. Okay, dan biasanya dekat keranda tu akan diletakkan dengan senjata-senjata. Okay, dan juga emas-emas. Okay, sebab mereka percaya kehidupan selepas mati. Sebab itulah piramid itu sebenarnya kalau kamu kaji tentang piramid, piramid ni sebenarnya dibina uh, lebih kepada, dia uh, dia ada fasa-fasa dia tau. Okay, dalam piramid tu dia ada fasa-fasa uh, dia. Dan piramid itu dibina berdasarkan kehidupan selepas mati punya aturan lah. Okay, jadi dia ikut tu. Uh, okay, itu cerita pasal Mesir perubah. Okey kalau kita pergi pula kepada Wang Huo. Ha? Wang Ho ni terkenal dengan apa? Siapa tahu Wang Ho ni terkenal dengan apa? Apa famous dia Wang Ho ni? Calendar ke cikgu? Pender? Okay. Lain lain? Yin Yang. Dia terkenal dengan apa? Ha? Yin Yang. Yin Yang. Ah, okey bolehlah lagi. Apa lagi yang terkenal? Tembok besar China. Tembok besar China. Dibina bila tu? Bila dibina? Mana? <tuh> ah, mana? Ini mesti perlu. Ni taman apa kita sekarang ni? Cikgu yang kuda tu ke? Wah ho kan. Ha. Ah. Kola, <tuh> kola kuda tu semua. Tak perlu mana mani mana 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 pula ni? Mana wang ho ni? Uh. Eh, ni nak jauh lah. Sekejap eh, kita balik in jus. Eh, ni dah 29 ni. Eh. Ah, okey. Jadi dalam Taman Dengan Wang ni, kita tengok eh, apa yang famous dekat Taman Dengan Wang ni. Okey. <coughs> okey, dia ada negara kota, betul. Okey, dia ada negara kota dekat ni, satu uh, Anyang eh, Anyang. Okey, selain daripada negara kota, dia juga ada uh, pembuatan gangsa. Okey. Dia ada lagi yang terkenal dekat ni. Okey, Ying ni yang, yang tu betul juga. Okey, saya nak cerita pasal mandat daripada Tuhan. Seseorang raja kalau dia memerintah, masa zaman dia memerintah kalaulah masa dia memerintah tu berada negara berada dalam keadaan yang uh, negara berada dalam keadaan musibah dan juga bencana, banyak macam benda berlaku kesukaran kepada rakyat maka raja itu dianggap sebagai mendapat uh, dia ada dua sama dia, dia mendapat mandat daripada neraka okey ataupun dia hilang mandat ah okey itu yang kita maksudkan dengan konsep mandat daripada Tuhan mandat konsep mandat Okay. Tetapi kalau raja, masa zaman raja itu berlaku Uh, maksudnya aman damai. Okey, kerajaan masa tu aman damai, tenang je. Okey, jadi itu kita panggil sebagai dapat mandat daripada Tuhan. Okey. Alright, and then uh, okay, Ying dan Yang Ying dan, Yang dan juga Feng Shui Itu dalam Ramadan Adun uh, Cina lah Okay, tambah ada Wang Ho, sorry Tambah ada Wang Ho Kita ada Ying Yang, Ying Yang pada negara, negara kota ok, kita pergi pula kepada tamadun Indus yang terletak di sungai Indus ok, dia pun sama tau, dia negara kota juga negara kota yang terkenal di negara di tamadun Indus ialah apa? ah uh, okay. Mohenjo Daro dan juga Harappa. Ah uh, okay. ada dua uh, ada dua yang terkenal. Kita ada Mohenjo Daro dan juga Harappa yang terkenal eh. Ini tam, dalam tamadun Indus. Ada dua negara kota yang terkenal. Okay, tak salah cikgu, Kamu boleh tengok ke Ada satu filem, filem Tamil, mereka buat tentang Mohenjo Daru. Tajuk filem tu Mohenjo Daru. Kamu tengok macam mana tamadun Mohenjo Daru ni mustah. Tambah. Okey, tapi still kamu sebagai rujukan juga. Okey, tapi ada lagi, lagi. Okay. Bukan, Bukan okay, okay, ke? Okey, sejak Okay, uh, sekarang sorry, Ke sangkut-sangkut lagi? Dah okey dah. Dah okey cikgu. Uh, ah, okey. <coughs> okay. Jadi kau uh, ni <coughs> Okay, Okey, alright. Okey, so, dalam filem tu kamu tengoklah cerita pasal Mohenjo-daro. So dalam cerita tu ada okay, cerita pasal Mohenjo-daro ni. Okey, jadi Mohenjo-daro ni dan juga harapan ni merupakan bandar terancang yang hebat. Bayangkan pada zaman tersebut manusia lebih fokus kepada kehidupan mereka. Macam mana manusia pada zaman tersebut boleh berfikir untuk membentuk sebuah bandar terancang? Okay. Bandar terancang ni bukan semua tempat ada tau. Sekarang ni pun walaupun kita dah ni, bukan semua tempat boleh bina bandar terancang ni tau. Antara contoh bandar kita tengok bandar terancang kalau kat Malaysia ni kita tengok macam Perancang Jaya lah. Okay. Itu yang kita panggil sebagai bandar terancang. Bayangkan pada zaman Mohenjo-Daro dan Harapah, mereka berjaya membina uh, rumah dan juga membina bandar dalam uh, apa panggil? Dalam, kalau matematik tu panggil grid. Grid yang tepat. Uh, kiraan yang tepat. Macam mana rumah besar ni, okay, lepas tu ada jalan, ada apa semua. Bayangkan bandar tu macam bandar yang ada pada hari ni. Tapi tak adalah sama yang macam sekarang ni. Bukanlah. Cuma maksud cikgu daripada susunan bandar. Okey, daripada susunan bandar tu sama macam apa yang ada hari ni. Itulah kehebatan masyarakat pada zaman kerajaan industri. Okey, itulah yang terkenal sekali yang ada pada zaman tamada awal dunia. Okey, jadi soalan-soalan dia biasanya dia akan tanya tentang sumbangan juga. Okay, so kamu boleh tengok kepada sumbangan juga tamadun-tamadun awal dunia. Okay, kita pergi pula kepada uh, perkembangan tamadun. Part 2. <coughs> Okey, apa, apa apa tamadun yang ada? Apa tamadun yang ada? Tamadun awal dunia ni. Kalau tadi Mesopotamia, Mesir Purba, Wangho. Okay, kita ada tamadun Rom. Okay, and then next, Yunani. Next. Kita ada India. Dan okay, kita ada lagi satu, Tamadun, China. Okay, Tamadun, India dan China. Okay, India ni dia daripada Tamadun Indus. ya. Eh? Tamadun Wanggo ni, eh, Tamadun China daripada Tamadun, uh, apa tu? China daripada Tuanggo. Eh. Okay, jadi kita tengok eh tamadun-tamadun ni. Ada empat tamadun. Ya, Kita dah masuk bab dua dah. Okay, sebab kita ada lebih kurang tiga kelas je pun. Tiga kelas sejam baru tiga jam. Kita nak cover sampai habis seriba ni panjang ni. <coughs> Okey, peningkatan tamadun eh. Okey kita pergi kepada tamadun Yunani. Okey, jadi tamadun Yunani ni lokasi dia dia berkembang di uh, di kawasan semenanjung Greece dan pulau-pulau di sekitarnya yang dikelilingi oleh Laut Aegean dan juga Laut Mediterranean. Okey, so kamu boleh tengok peta ni, mereka berada di sini. Okey, di area-area sinilah mereka uh, start. Okey. Jadi dalam tamadun Yunani ni, mereka ada banyak negara kota. Okey, mereka ada banyak negara kota. So a uh, okey, bukan satu je negara kota dia. Okey, mereka ada banyak dalam Taman Yunani ni memang ada banyak dan negara kota ini dipanggil sebagai polis. Ah, ha, okey. Polis dan juga akropolis. Okey. Jadi, dalam Taman Yunani ni ada banyak tau. Ada banyak gila dia punya uh, apa nak cakap, bandar-bandar kecil-kecil yang lain, ada banyak kita ada Athens, kita ada Sparta, kita ada uh, Corinth macam-macam lagi dan yang menariknya Tamadun ni, setiap daripada kerajaan-kerajaan ini polis-polis ini mereka selalu bergaduh Okay, mereka selalu berperang antara satu sama lain. Walaupun mereka ini dalam tamadun yang sama. Tetapi mereka selalu berperang. Ha, okay. Mereka ni asyik nak berperang je kerja ni. Okay, ada je benda yang tak puas hati. Contoh yang paling yang paling terkenal, kita nampak Eton dengan Sparta lah yang selalu bergaduh. Okay. Eton dengan Sparta ni memang adalah dua negara kota yang sangat berbeza. Dan mereka selalu bergaduh. Tetapi, walaupun mereka ni selalu bergaduh, ada satu masa mereka akan berbaik. Ah, ada satu masa mereka akan berbaik. Mereka akan bergaduh uh, sepanjang tahun, tak berhenti. Tetapi ada satu masa mereka akan berhenti. Iaitu sewaktu pelaksanaan sukan olimpik. Jadi sewaktu sukan olimpik, mereka akan, uh, sukan olimpik itu akan dilakukan di kaki gunung Olympus. Okay, di kaki gunung Olympus. Jadi mereka percaya bahawa di kaki gunung Olympus tersebut adanya Tuhan Zeus. Okay, Tuhan Zeus duduk dekat atas tu. Oh, lag lagi ke? Okay, Zizik go. Okay, ha. Ah, okay, Hakim punya sangkut sikit kot. Okay, jadi uh, mereka percaya dekat atas uh, gunung Zeus, adanya uh, sorry, di atas gunung Olympus, adanya Tuhan Zeus. Jadi, sebenarnya sebenarnya yeah acara Olimpik itu adalah satu ritual ataupun amalan mereka untuk menghormati Tuhan Zeus. Uh, so Olimpik yang ada sekarang ni, oh let lagi. Oh lain ni, wah buat hal lah ni. Yang ni kata dulu. Cikgu, okey je cikgu? Haa. Uh. Okey. Uh. Oh tengah azan kata korang. Tempat dia tak azan ni <coughs> Okay. Cikgu sambung balik eh. Alright. So dekat ah, mana tadi? Dekat tamadu apa tadi? Ah, uh, in, uh, Yunani. Okay. Dan, so dalam Taman Yunani eh. Uh, so mereka sentiasa bergaduh dari okay, Olimpik tadi kan? Okay. Olimpik. Okay. Jadi sebenarnya sukan Olimpik itu ialah satu ritual. Okay. Ialah satu ritual yang mana dalam ritual tersebut dia akan sebab tu kalau korang perasan dia bawa api kan? Nampak ada bawa obo api kan? Itu adalah satu ritual untuk menyembah Tuhan Zeus. Okay, jadi uh, suka Olimpik bermula daripada situlah, jadi masa suka Olimpik, mereka tidak akan bergaduh okay. Mereka tidak akan berperang, mereka akan berbaik macam biasa Okay, and then uh, Antara lagi eh, yang Yunani, fakta menarik berkaitan dengan Yunani Contoh, uh, mungkin kamu suka pakai baju Nike Atau seluar Nike, kasut Nike kan, Nike ataupun ada orang panggil Nike Nike atau Nike uh, Nike itu sebenarnya bermaksud Tuhan kemenangan uh, Okay Ah betul. Okey, jadi maksud dia ialah Tuhan kemenangan. Dalam uh, apa tu? Dalam uh, dalam tamadun Yunani, Nike ataupun naiki uh, Nike itu bermaksud Tuhan kemenangan. Uh, okay, jadi itu semua bermula sejak tamadun Yunani lah. Okay, okay, jadi uh, okay antara dia yang terkenal ialah tadi cikgu sebut adalah Athens, Sparta dan juga Korin. Jadi antar, okay kita kita buang sekejap yang Korin ya, kita pergi kepada Athens dan Sparta. Athens dan Sparta ni merupakan dua negara kota yang sangat berbeza. Athens mengamalkan negara demokrasi. Okey. Sparta mengamalkan negara ketenteraan, secara ketenteraan, secara militer. Okey, jadi ada perbezaan dekat situ. Sekejap lagi kita akan tengok. Okey, kita pergi pula kepada Taman de Rome. Okey. Kita tengok Taman de Rome. Okey, lokasi dia kamu tengok. Okey, so dalam Taman de Rome ni antara yang kenal, yang terkenal ialah Colosseum. Okey, Colosseum. Colosseum ni adalah satu binaan bulat tanpa atap, dia macam stadium ha, Stadium yang tak ada atap Jadi Colosseum ni adalah tempat untuk uh, pertandingan bagi pahlawan Rom Jadi kalau kamu pernah tengok uh, filem Gladi uh, The Gladiator ha, Pernah tengok? The, Gladi uh, The Gladiator Cerita pasal pahlawan tu yang Dia kalah perang lepas tu dia kena jadi pahlawan Dia kena jadi macam hamba lah Lepas tu dia dilantik untuk berlawan lah Okay, jadi masa tu orang ramai akan tonton dia berlawan Okay jadi adanya Colosseum. Colosseum ni adalah uh, macam stadium eh dia macam stadium tempat pertandingan bagi pahlawan Rom. Mereka akan uh, menunjukkan kehebatan mereka dalam Colosseum tersebut. Okey, tu so, dalam tamadun Rom ni yang kamu kena ingat ialah Colosseum itu adalah antara soalan yang favorite ditanya. Okey, dan juga termasuk jugalah yang benda-benda lain. Okey, contohnya dia ada bekalan air, sistem pemanas, rumah ibadat, teater, sakes tempat berdialog, rumah mandi awam dan juga istana rumah mandi awam ni maksud dia macam tempat mandi lah. Okay, sebab zaman dulu mana ada rumah dalam, mana ada tandas dalam rumah. Okay, jadi mereka akan mandi di tempat mandi awam ataupun mandi dekat sungai ke. Okay. Hmm, kelas kita baru 26 orang. Mana lagi yang lain? 25 orang. Kita ada 70 lebih orang. Darah tadi pun sama. Ada 29 orang je. Okey, kita pergi ke pula kepada Tamadun India. Dalam Tamadun India ni yang kamu kena ingat ialah zaman Vedic. Okey. Jadi zaman Vedic ini merupakan permulaan kehidupan beragama bagi masyarakat tersebut. Okey. Sebab apa? Pada zaman Vedic inilah munculnya agama Hindu. Okey, munculnya Hinduism. Okey. Jadi pada zaman Vedic inilah munculnya agama Hindu. Okey, sebab itulah agama Hindu ni antara agama yang tertua juga di dunia. Okey. <coughs> Hujan ke? Kejap ni. Eh. Okey. Kemudian dekat tamadun Indus eh, sorry tamadun Indus. Lah. Eh. Tamadun India ni ada dua bentuk kerajaan. Okey, kita ada jana dan juga maha jana pada. Maha bermaksud besar. Okey. Maha bermaksud besar. Okey. Jadi kalau tak ada maha maksud dia kecil lah iaitu jana pada. Kalau maha jana pada besar. Okey, ingat tu je. Ini pun selalu ditanya dalam soalan subjektif. Selalu ditanya. Sekejap <coughs> eh. Alright, and then next. Okay, jadi yang terkenal sewaktu zaman tamadun uh, tamadun Rom, eh sorry, tamadun Indus ni yang kita kena ingat itulah Dua bentuk kerajaan. Itu antara soalan yang favorite dia di tanya. Okay. Dan lokasi dia di Lembah Ganges. Okay. Itu nanti kemudian mereka beralih. Dan juga zaman Wedi ni juga. Taman Kemunculan Agama Hindu ni pun antara yang famous keluar. Okay. Kemudian kita pergi pula, kita terbang ke China pula. Okay. Dalam Tambadun China. Jadi dalam Tambadun China ni yang terkenal, tokoh yang terkenal ialah Syih Huang Ti. Maharaja Syih Huang Ti. Dia ni ialah pengasas kepada dynasty si Qing. Okay dan beliau berjaya meluaskan jajahan takluknya hingga ke Sungai Merah di Vietnam. Bayangkan besar gila dia berjaya conquer. Okey. Dan pada zaman empayar ni, ini kita panggil sebagai zaman lah. Okey, banyaklah aku peperangan. Biasalah tu. Zaman empayar adalah zaman yang paling banyaklah peperangan sebab mereka nak meluaskan empayar. Jadi sudah mesti berlakunya peperangan. Okey. Okey, boleh nampak lokasi dia kan? Okey, kita pergi kepada aspek peningkatan tamadun. Kita tengok daripada aspek pemerintahan dan juga pentadbiran. Okey, kita tengok demokrasi. Eh. Jadi demokrasi ini merupakan sistem yang bermula di Aten. Okay, demokrasi yang kita amalkan sekarang ini bermula di Aten. Tetapi demokrasi itu dan juga demokrasi di Aten berbeza. Eh. Walaupun bermula di sana tetapi ada perbezaan. Tak sama pun. Okey, dalam sistem, okay, pada permulaan, attorney mengamalkan sistem beraja. Pada peringkat awal dia lah. Okay, sistem beraja mana sistem monarki lah. Okay, itu pada peringkat permulaan. Kemudian dalam sistem ini, raja dibantu oleh sebuah badan yang dinamakan konsul. Okay. Kemudian raja berperanan sebagai ketua hakim, okay, bla bla bla. Okay. Jadi, apabila kuasa konsul ini semakin kuat, okay, Semakin kuat. Konsul ni semakin kuat. Sebab konsul ni hanya membantu raja. Tetapi sekarang konsul semakin kuat. Lama-kelamaan peranan raja semakin lemah. Orang dah tak nampak raja. Orang nampak konsul je. Okay. Akibatnya lahirlah sistem raja yang dipilih. Tetapi kuasanya amat terhad. Aa, maksudnya sekarang ni dah ada raja yang dipilih pula. Sebelum ni kan raja kan berdasarkan keturunan kan. Berdasarkan siapa yang menang ataupun berdasarkan keturunan. Sekarang ni dah tukar. Sekarang ni mereka pergi kepada raja yang dipilih. Uh, tapi kuasa dia terhad lah. Okay. Uh, okay. So dalam sistem ini pemerintahan dikuasai oleh konsul yang terdiri daripada golongan kaya. Uh, biasalah tu. Kalau golongan pemerintahan ni biasanya golongan kaya. Okay. Jadi sistem pemerintahan oleh beberapa orang konsul seperti ini dinamakan sistem oligarki. Uh, sebab dia diperintah oleh beberapa orang uh, apa tu? Diperintah oleh beberapa orang konsul. Okay. Dinamakan sebagai sistem oligarki. Okay. Jadi Daripada kalangan konsul ini akhirnya kita dapat lihat eh munculnya pula golongan aristokrat. Ah ha, muncul pula golongan aritokrat. aristokrat. Aristokrat ni adalah golongan bangsawan. Okey, mereka memiliki kuasa yang besar dan juga pemerintahan oleh golongan aristokrat ini dinamakan aristokrasi. Daripada oligarki, mereka pergi kepada aristokrasi. Okey. So daripada rasa tidak puas hati mereka sebab autokrasi ni, okay, aristokrasi, sorry. Aristokrasi ni banyak masalah. Okey sebab dia diperintah oleh golongan bangsawan. Okey. Jadi banyaklah yang yang masalah sebab ada yang ditindas, ada yang zalim, okey. Sehingga menyebabkan berlakunya rampasan kuasa. Daripada rampasan kuasa ini muncul pula pemerintahan berbentuk tirani. Ha nampak tak dia dari satu ke satu ke satu ke satu. Dia pergi pula tirani. Ha, tirani ni oleh detektor lah. Okey maksudnya detektor ni adalah golongan aristokrat tetapi di golongan kaya atau tentera ha, dia lebih kurang macam tadi lah cuma dia ni detektor ni biasanya lebih kejam lah lebih zalim ha, dia lebih kejam dan juga lebih zalim jadi dalam sistem uh, apa ni uh, sistem detektor ni atau petirani ni ok Dirani oleh detektor ni dia lebih kejam siapa yang lawan dia akan dibunuh bunuh tak boleh lawan cakap dia kalau dia cakap A A lah kalau cakap B B lah tak boleh lawan Okay jadi masa tu rakyat sokong tau. Okey, sebenarnya rakyat sokong sebenarnya. Apa yang munculnya tirani dan juga detektor ni, rakyat sokong. Tetapi dalam masa yang sama dia telah mendapat datangan daripada golongan aristokrat. Dan akhirnya ialah sebab tadi detektor muncul. Okey, kemudian aristokrat marahlah. Okey, dan akhirnya menyebabkan munculnya sistem demokrasi. Ha, yang tu berebut, yang tu berebut. Okey, senang. Kita pilih dia. Tengok siapa yang menang. Itu je. Aa, dan akhirnya kita dapat lihat munculnya sebuah negara demokrasi yang mana adanya uh, dewan perhimpunan dan juga majlis ada dua dewan okey yang mana semua warga negara lelaki atern uh, berpeluanglah untuk menjadi dewan anggota dewan Perhimpunan Dia macam sekarang lah sekarang kita ada dewan rakyat dan juga dewan negara kan ah nama dulu di atern dia ada dewan perhimpunan dan juga majlis okey tu so atern dekat sparta pula Sepata ni digunakan pe, uh, pemerintahan secara ketenteraan. Uh, tentera. Okay. Dengan sistem ini, pertahanan mereka sangat kuat. Okay. Mereka memberikan perhatian kepada pertahanan. Jadi, anak lelaki akan dilatih dari awal untuk menjadi askar. Yang baik. Dan sistem latihan ini menyebabkan Sepata menjadi, berjaya menjadi sebuah uh, negara, negara, negara kota, yang melahirkan tentera yang mempunyai semangat patriotik yang sangat tinggi dan juga handal. Ah, sebab mereka memang daripada kecil lagi mereka dah belajar. Okay. Dalam Taman Rom pula, dia bermula dengan raja dulu. Sistem raja, monarki. Kemudian dia perintah oleh, uh, okay, mula-mula secara mutlak. Okay. Kemudian dia beralih pula kepada sistem pemerintahan uh, partition. Okay. Daripada partition, lepas tu dia pergi kepada republik. Republik ni lah negara yang ditakbir oleh wakil yang dipilih oleh rakyat melalui pilihan raya dan ketuai oleh presiden. Contoh dia macam uh, Singapore, uh, China, okay, Amerika, itu adalah contoh negara-negara Republik. Okay, so yang ni agak panjang eh, saya okay, nak terangkan salah satu. Sekejap eh. <coughs> Okey, kita tengok kat tamadun India. Eh. Dalam tamadun India ni ada dua orang yang kamu kena ingat. Iaitu Maurya dan juga Asoka. Okey, ada dua orang yang sangat terkenal iaitu Maurya dan juga Asoka. Mereka inilah yang bertanggungjawab menyebarkan agama dan juga membentuk sebuah negara yang negara India yang besar lah. Okey, dan melakunya Perang Kalinga. Jadi Perang Kalinga ni merupakan um, dia sebenarnya hasil daripada usaha Asoka untuk mewujudkan sebuah empayar sebenarnya. Jadi dia perlu jajah kerajaan-kerajaan kecil yang lain. Okey, so dalam peperangan ini 100,000 orang telah terkorban, sementara 150,000 orang telah cedera. Okey, jadi masa ni barulah Asoka sedar bahawa peperangan ini tidak boleh menjamin ke kedamaian. Peperangan tidak boleh menjamin keamanan. Ah, okey. Jadi itulah antara yang besarlah sebab ialah perang tu bayangkan ramai mati tau. 100 orang mati, seratus lima puluh ribu orang telah tertidur. Bukannya sikit tu. Okay. Oh panjang ni. Sekejap. Saya go pick tajuk lain lagi. Panjang sangat. Kalau cerita ni sampai pagi esok tak habis. Kita kelas kita sejam je tau. Sebenarnya cikgu ingat nak buat dua jam tapi sebabkan banyak jadual lain lagi. Jadi buat se buat sejam jelah. Hmm. Okay, kereta kuda ni satu hal. Okey. Tahu tak dalam tambahan Cina juga yang terkenal dalam tambahan Cina ialah uh, antara yang terkenal dalam tambahan Cina ialah peperiksaan exam. Ah, ha, yang kamu exam SPM ni ha, berpunca daripada dia orang lah. Ha, daripada tambahan Cina ialah yang buat exam ni. Ha, tetapi exam dalam tamadun Cina ini lebih keras, lebih ganas. Yang mana kamu, ok contohlah kamu nak ambil exam kan, kamu akan dipenjarakan selama tiga, tiga hari. Ha, ok, kamu akan dipenjara selama tiga hari. Ha, ok, penjara bukannya kamu kena penjara macam tak, tak. Maksudnya kamu akan ditahan berasingan. Maksudnya kamu tidak akan duduk dalam, kamu tak akan jumpa orang lain selama tiga hari sebelum kamu ambil exam. Kamu kena duduk jauh-jauh. Ha, macam sel-sel lah. Kamu macam dalam penjara duduk sorang-sorang. Tak boleh bercampur. Okay, kamu hanya boleh baca buku itu je. Sebab untuk mengelakkan kamu meniru atau meniru Dekat Malaysia ni, kalau kita meniru, antara hukuman yang kena sama ada kita fail, kena marah, kena panggil mak bapak, atau kena rotan kan? Tapi, kalau pada zaman tersebut, kalau kamu didapati meniru, kamu akan dihukum bunuh. Ha, kamu akan mati kalau kamu meniru kat sana. Nah, ha, jadi bukanlah benda yang uh, benda yang kelakar ataupun benda yang menarik untuk didengar kalau dekat China sana. Okey jadi peperiksaan dibuat untuk memilih pegawai kerajaan. Okey jadi antara konten yang mereka kena belajar dan juga ditanya dalam exam mereka ialah yang ia berkaitan dengan negara dia orang. Negara China, falsafah China dan juga sastra-sastra China. Itu yang mereka belajar. Okey So dalam tamadun Cina ini lebih kepada peperiksaan. Bayangkan zaman dulu pun dah ada exam gitu. <coughs> zaman dulu lagi dah ada exam. So kalau kamu mengeluh sebab exam, ha, kamu bayangkanlah orang daripada zaman dulu pun dah, dah jawab exam dah. Ha, okay. Alright. Sekejap kita tengok ada satu benda, ada benda lagi tak nak, nak diterangkan. <coughs> ha, ni peperiksaan awam tadi ya. Eh. Pemeriksaan awam mengandungi tiga tahap iaitu tahap pertama Shiutai, tahap kedua Chunjen, tahap ketiga Chinchi. Ha, nah, kalau cikgu salah sebut, bagi tahu ya. Cikgu pun tak pasti cikgu sebut betul tak. Shiutai, Chunjen, Chinchi. Ha, nah, Boyo Shijau. Cikgu tahu cakap Cina sikit-sikit. Okey. Jadi tahap pertama ni setara dengan ijazah pertama. Tahap kedua setara dengan sarjana, dan tahap ketiga setara dengan doktor Hasafah. Ah, nampak tak dia punya. Maknanya kalau ah, Shiutai tadi, Okey, cerita tadi dia macam macam ijazah lah, macam kita ambil degree lah. Okey. Tahap kedua, Chun ni macam master. Okay. Kalau Chin macam PhD. Ha, dia macam PhD lah. Okay. Okey. Okay, boleh nampak kan alat enzim tu macam mana mereka buat kan. Ah, ha, pasal apa. Fas. Alright. So, cikgu rasa cikgu mungkin akan stop dekat situ dulu untuk kelas ni. Kelas sejarah kali ni. Okey, boleh tak cikgu nak minta anyone tolong Ambil gambar